dalam pada itu. Seorang ejen Voltan International iaitu Mr. Murthy Punganavanam telah berjaya menebus wang tunai berjumlah RM1 juta cash secara percuma daripada syarikat Voltan International. Video ini telah dikongsikan sendiri oleh beliau bersama dengan keluarga, iaitu beliau telah menyambut untuk menebus wang tunai tersebut secara percuma. Majlis acara penebusan wang tunai itu telah diadakan di rumah beliau sendiri dan disaksikan sendiri oleh keluarga tercinta. Mr. Murthy Punganavanam adalah ejen yang pertama berjaya menebus kesemua barangan yang ditawarkan oleh syarikat Voltan International kurang daripada 3 tahun. Tahniah sekali lagi diucapkan kepada Mr. Murthy Punganavanam, seorang ejen Voltan yang telah berjaya menebus kesemuanya barangan yang ditawarkan oleh syarikat Voltan berjumlah lebih daripada RM2.2 juta. Dan kita ke berita seterusnya. Seorang pesakit kanser usus tahap 3 iaitu Encik Wira hari telah disahkan bebas kanser tahap 3 tersebut.